37 Nawawi. 37 hadis 39 lebah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kita masih lagi dalam tajuk berkaitan dengan kedua ibu bapa. Hadis hari itu kita nangga haddatsana Yasarah ibnu Safwan qala haddatsana Muhammad bin Muslim an Amrin an Ikrimata an Ibni Abbas radhiyallahu anna rajulan qala ya Rasulullah inna ummi tuwfiyat wa lam tusi afayanfa'uha an atasaddaqa anha qala na'am. Daripada Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu an, bahwasanya seorang lelaki bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, sesungguhnya ibuku telah meninggal dunia dan tidak meninggalkan wasiat. Saya ada wasiat papa, saya ada pesan papa. Apakah bermanfaat kepadanya sekiranya aku bersedekah daripada hartanya nak ditinggalnya? Rasulullah SAW menjawab, iya, kata Rasulullah. Artinya dapat memberi manfaat kepada si mati ya. Kita nanggah hadis tu yang merupakan dalil dibolehkan bersedekah atas nama mayat. Boleh. Dibolehkan kita bersedekah atas nama orang mati. Sama ada orang mati ya, ibu bapa kita, adik-beradik kita, ataupun kawan-kawan kita. Kita bersedekah dan kita menyebut namanya, maka insya-Allah sampai sedekah kita ya. Walau punya nisi mewasiatkan. Apa arti wasiat? Pesan lah, nasi pesan. Kelak mau aku mati, kau tu saya adanya pesan. Punya pesan jadi wajib lah. Punya pesan, wasiatnya, maka kewajiban orang yang kena wasiat tadi untuk bersedekah. Adapun menyisik mesan, boleh. Sunat kita melakukan sedekah atas namanya. Kena Nabi jawab sikit aja jawab Nabi. Ya. Bahasa Arab yang menyebut na'am. Okay. Dalam bahasa Arab yang menyebut perkataan na'am. Ya. Boleh. Berarti kadang-kadang saya mikir ya. Kena orang si suka melakukan benda-benda kedaya. Orang kita je suka melakukan kenduri arwah, suka melakukan tahlil. Kenanya sih mau macam bersedekah atas nama orang mati ya. Duit nak pakai tahlil jamu ya. Apa salahnya? Ambil duit ya, pakai sedekah, benda-benda sedekah jariah. Sedekah kipas, sedekah apa. Nah, sedekah ekon. Sebut nama orang ya. Kan lebih bagus daripada kau sedekah makanan bukan kepada orang miskin. Orang nak diam sama siapa? Duit makan. Orang yang berada, artinya. Orang yang hidup senang. Jarang kita nangga majlis cemia ada ditunggah khusus orang miskin. Adakah? Ya.
Kebanyakannya orang-orang nak diam di sekitar ya, keluarganya pun. Cobanya nenggah orang miskin. Mbak, ambil makan saya. Kan lebih bermanfaat daripada, ya. Karena sedekah tu, perkataan sedekah ya, khusus untuk orang miskin, orang fakir, dan orang yang berhajat, memerlukan. Ya sedekah. Mun orang sama taraf kitanya sih sebut sedekah. Nah, nya disebut hadiah atau hebah. Orang tinggi daripada kita, hadiah. Orang sama taraf dengan kita, hebah. Okay? Macam ya. Yang lain. Mun orang nak mati, dekat nak mati, wasiat namanya. Itu adalah wasiat. Ini ada apa perkara? Wasiat, hebah, hadiah, sedekah. Ini ada sasarannya masing-masing. Sama. Jadi kalau kita lihat dalam hadis itu, walaupun ringkas, pendek ya hadis ya. Bukan surat 37. Okay. Hadis debah sekali ya. Walaupun pendek, tapi nya boleh kita urai dengan panjang lebar. Walhal Nabi jawab cuma, na'am, ya. Artinya, Nabi si ada komen apa-apa. Jawabnya, ya, boleh. Maksudnya, si ada syarat lah. Artinya engkau boleh si aku mau bersedekah atas nama mak bapak aku tadi daripada harta nak ditinggalnya, harta pusaka lah maksudnya. Nabi mana? Ya, boleh. Tanpa ada syarat mesti kau kedatuk, mesti makan nujuh, mungkin saya ada. Saya ada. Benar, boleh. Punya walaupun si wasiat, boleh. Punya ada duitnya tu. Cerita tu duitnya. Kita nanggas ya. Apakah bermanfaat kepadanya sekiranya aku bersedekah daripada hartanya? Okay, hartanya. Tapi harta anak pun dianggap hartanya. Boleh? Boleh. Karena ada sebuah hadis ya, apabila bapaknya selalu ngambil duitnya, yang ngadu dengan Rasulullah. Bapak aku selalu ngambil duit aku. Nabi pun ada, tunggah bapak kau. Kenapa kau selalu ngambil duit anak kau? Oh. Nah itu lokek. Maka kata Nabi apa? Kau anak ya. Nabi madah pada anak kau dan harta kau adalah milik bapak. Artinya bapak ngambil duit kita, si dia anggap curi. Faham sih? Si dia anggap curi. Karena kau pun ya, batang tubuh kau ya, dan harta milik kau ya, adalah milik bapak kau. Ya lah nuduh-nuduh bapak ngambil, bapak ngambil si madah ngaku segala macam. Tandanya ngambil. Kecuali ilmunya membazir, ngambung-ngambung. Ayah kita nasihat lah. Mau yang ngambil untuk dirinya, tanda. Nah, karena kita dan harta kita milik bapak kita. Baik. Ya, pelajaran daripada hadis tersebut ialah dibolehkan bersedekah atas nama mayat. Mayat itu umum lah. Sama ada ibu bapa, adik-beradik, kaum keluarga yang lain, sanak saudara, sahabat handai. Kita niat aja. Okay? Niat, perlu sebut nama, niatlah mati kita. Kita tumpu orang ya, orang tertentu ya. Okay? Baik, kemudian hadis seterusnya kalau kita lihat di sini, babu birri man kana yasiluhu abuhu. Ya, tajuk baru. Bab pada menyatakan berbakti kepada kawan-kawan ayahnya.
Patut salah satu kita mula kebaikan kepada orang mati. Ya, saya heran kadang-kadang orang Melayu kita hanya nompu sikit aja. Nah, hanya nompu sikit jenis saja. Kalau orang mati lalu kambuh mula kemah mula tu. Kira mikir utaknya mikir nak makan je kerja. Cuma apa? Siapa ada. Padahal kita nak sejak kita membaca Al-Adabul Mufrad, banyak rupanya benda-benda yang boleh kita lakukan membantu ibu bapa kita yang telah meninggal dunia. Sama ada hadis sahih ataupun hadis yang hasan atau hadis yang dhaif. Untuk fadilat amal boleh. Baik. Apa hadisnya? Haddatsana Abdullah ibn Salih. Qala haddatsani Al-Laisu an Khalid ibn Yazid an Abdullah ibn Dinar an ibn Umar radhiyallahu an marra a'rabi fi safarin fakana abul a'rabi sadiqan li Umar faqala lil a'rabi alasta ibn fulan qala bala fa'amara lahu ibn Umar bijimarin kana yasta'qibu ونزع إمامته عن رأسه فأعطاه فقال بعض من معه أما يكفيه درهمان فقال النبي صلى الله عليه وسلم احفظ ود أبيك لا تقطعه فيطفئ الله نورك. Masya Allah, cantik hadis tu. Daripada Abdullah bin Dinar, daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, telah lalu seorang Arab Badui, Arab kampung. Dalam satu perjalanan yang dahulu bapa kepada Badui tersebut adalah kenalan bagi Umar Al-Khattab. Okay? Kenalan untuk kawan lah. Dia kenal. Lalu bertanya Ibnu Umar tu anak Umar, namanya Abdullah. Tapi ialah tadi, orang Arab bila namanya Abdullah selalunya sebut nama. Sebut Ibnu Umar aja. Ya Umar pun. Kan bapaknya, bapak Ibnu Umar ya. Umar ya. Okay? Ibnu artinya anak Umar. Siapa anak Umar? Abdullah namanya. Tapi digelar kuniahnya Ibnu Umar. Kadang-kadang orang confuse. Apa ya dia? Umar bin Khattab tu Ibnu Umar apa tu? Ibnu Umar ya anaknya. Okay? Anaknya. Ya kuniah ataupun gelaran. Dalam bahasa Arab, dalam budaya Arab, nya jarang nunggah nama kita. Nya selalu nunggah nama bapak kita. Saya mun di Madinah dulu di universiti, yang nunggah saya Abdullah. Saya pikir saya peduli nunggah Abdullah, bukannya aku termati. Abdullah, mana? Siapa Abdullah tu? Kau lah mana? Kau kan bin Abdullah. Oh, aku nama Habib mana? Di situ saya dah nunggah nama bapak. Atau nunggah nama ketiga, nenek. Supaya sini ngisi borang, mesti nama kita, nama bapak, nama nenek. Kadang-kadang yang nunggah kita dengan nama nenek, Rafai. Nenek saya Rafai. Rafai. Siapa Rafai? Kau lah mana? Okay. Ya budaya di negeri Arab macam ya. Jarang nunggah nama kita. Kecuali punya berkawan-kawan kita yang nunggah nama lah. Mun rasmi. Yang akan nunggah nama ketiga atau kedua. Sebab isi borang mesti cukup nama ketiga ya. So hanya tak ngisi. Siapa nama ketiga? Nenek kau. Atau lakap kita pun family name. Wahab kan ada family name. Nah, Al-Idrus misalnya. Al-Sagaf. Macam lah. Al-Atar, minyak wangi. Al-Unta. Okay. Tapi orang Melayunya sih ada sistemnya. Sistem
family name saya ada nak? Saya ada nak? Saya ada. Kini tu bu kita nangga ada ustaz-ustaz di YouTube ya. Al-Qadahi. Dulu ni ya ada. Hanya ni wak apa ya? Al-Sarawaki. Hanya ni gula. Macam Dr. Abdul Basit. Abu Anas. Hanya ni wak apa ya? Kena anak tuanya laki nama Anas. Abu Anas. Okay? Dr. Maza saya ada anak. Yang pakai singkatan namanya. Maza. Rora. Nyasib pakai ya. Ada orang belajar di Mekah dulu. Belajar di Mesir. Ujung namanya apa? Al-Azhari. Yang daripada Universiti Azhar. Macam saya belajar Madinah. Patutnya sengkah di ujung nama saya. Habib Al-Madani. Madani. Nak digembar-gembor oleh Anwar. Malaysia Madani. Madani Madinah lah. Maju katanya. Okay? Negara yang maju mengikut landasan Islam. Madani. Ya, ada ajaknya. Baik. Kemudian hadis seterusnya, bukankah engkau anak si fulan? Yang mana? Badui itu jawab, bahkan. Aku anak orang nak sebut kata. Lalu Ibnu Umar, anak Umayyah memberikan khimarnya. Khimarnya. Bukan khimar binatangnya, bukan. Tu bahasa nyebut khimar. Kha. Okay, kha. Ada titik. Tu khimar. Tu khimar bahasa Arab. Bukan himar. Himar binatang. Dongki ya. Keledai. Ya himar. Ha. Huruf ha. Tu kha. Khimar. Okay. Fa'amara lahu Ibnu Umar bi khimar. Okay. Beri khimar. Okay. Beri tudung tu. Warapnya pakai tu. Kita pakai juga tu. Ni warap lah sebenarnya. Dari Melayu ni ada makin tu. Nangga ada syekh-syekh main sangkut situ. Ayah budaya Arab lah. Ngano Arab, kayak budaya Arab di Ciplak. Dipakai. Maka disuruh memberi khimar tadi untuk ditunggang, memberikan himar. Himar binatang tu. Ditunggang dan melepaskan serban daripada kepalanya. Lalu diberikan kepada badui itu. Berinya binatang khimar itu. Maka berkatalah sebahagian orang yang bersama Ibnu Umar. Bukankah mencukupi bagimu berinya 2 irham cukuplah. Tak beri 2 ringgit kah 20 ringgit sudah. Kenapa perlu kau beri kenderaan kau nganya? Kira kenderaan lah. Kita kena itu kereta lah. Himar. Okay. Beri kenderaan. Kita beri kereta nganya. Beri Honda nganya sikit. Ni. Beri Beza nganya. Beza hitam beri. Beri motor. Motor jemburi beri. Sanggup beri barang dengan orang yang pernah kenal dengan bapak kita dulu. Tapi si Datuk kenanya sanggup. Zaman ya, himar atau binatang ya, sama regang dengan kenderaan kita. Karena zaman ini ada kenderaan. Himar, kuda, unta ya, jadi kenderaan pakai setidaknya berjalan. Jalan jauh. Jadi kawan Ibnu Umar ada, tang beri 2 dirham mudah. Apa hal kau beri himar dengannya? Sudah. Maka berkatalah sebagian orang yang lain yang bersama Ibnu Umar, bukankah mencukupi baginya dengan 2 dirham sahaja? Lalu Ibnu Umar radhiyallahu anhu menjawab, telah bersabda Nabi. Nya ingat dengan sabda Nabi. Ibnu Umar tu orang yang paling peka mengikut sunnah Nabi. Nyetuknya tentang sengaja cari kesan. Sini Nabi pernah duduk dulu. Sini Nabi pernah berkawan. Sini Nabi akan cari. Akan niru seperti mana Nabi. Anak Umar tu. Ibnu Umar.
Banyak jawab tadi. Apa kata Nabi? Kata Ibnu Umar. Telah bersabda Nabi SAW, peliharalah akan kasih sayang, yakni orang yang pernah berhubungan dengan ayahmu. Kita ada mula kenal pusi geng bapak kita. Saya minggu bila pergi semayang di Masjid Terapung, bayang subuh. Ada seorang hamba Allah yang ngagak saya. Yang ngagak muka saya. Kita anak Wan Abdullah kah? Awak mana? Muka kita, tak muka bapak kita. Anaknya, itulah madanya. Kami tu geng keempatnya. Dari bujang ni mana. Itu mirat. Lalu mbak minum, mbak apa, bergambar apa semua. Okay. Dapat pahala sih bapak kita. Dapat pahala. Kita sih dalam beri keretanya. Lagi punya pun ada kereta. Ha? Sambung maya je kau mana. Baik. Jadi Ibnu Umar sebiji yang jawab. Makanya pelihara, aku pernah dengar Nabi madah, peliharalah akan kasih sayang, yakni orang yang pernah berhubungan dengan ayahmu, jangan engkau memutuskannya. Si semestinya beri kereta lah. Bak minum di kopi corner. Ambil nombor telefonnya. Raya jalan mahnya. Bak hadiah, bak kek lapis. Cukuplah. Biar hadiah serban tu kah. Nak, gigitnya. Raya songkok kah. Yang murah-murah. Kita orang sih berapa. Sebanyak duit. Sekadar kita mampulah. Kita beri. Tapi Ibnu Umar tadi bukan jak kayanya tu. Tapi orang zamannya pemikirannya berbeza dengan kita kena tu. Macam Abu Bakar dalam hadis sikit. Yang beri tanahnya, kebun kormanya beratus hektar ya. Dengan tanahnya kepada Rasulullah. Rasulullah ada apa hal kau beri semua. Nampalah tinggal dengan kau lagi kata Nabi. Aku ada Allah dan Rasul cukup. Dapat kita jadi kerajaan kah? Patut setidaknya yang nangisi surga hidup. Aku ada Allah dan Rasul cukup walaupun aku ada harta. Nya kan kira orang kaya. Nya ada beratus ekar kebun kurma di Madinah pada masa saya. Ada binatang-binatang ternakan, dak kambing, dak unta, kenderaan, hemar tadi dan sebagainya. Aku dah ada Allah dan Rasul cukup. Adakah kita? Dapat sih kita sebenarnya. Kita hidup zaman ya mungkin apa? Hidup zaman tu tak tahu kenapa sebab penghalangnya sih tahu. Apakah karena rasa bakhil, lokek, atau terlalu mendewa-dewakan harta atau macam ni sih tahulah. Kenapa sebab sebenarnya? Siapa tahu? Apa sebabnya? Kita siapa jadi kedak-daknya. Baik kita jauh daripada adanya. Baik Nabi madah, khairul qurun qarni. Kurun yang paling hebat ialah kurun masaku hidup, kata Nabi. Summal lazina yalunahu, kemudian kurun selepasnya. Summal lazina yalunahu, kemudian kurun selepasnya. Jadi 300 tahun. Kurun yang terbaik. Kena kurun yang terbaik karena orang yang diam dalam zaman ya, dalam kurun ya, adalah orang yang first class. Jiwanya, kasih sayangnya, ibadatnya, amal salehnya, first class. Kayak kata Nabi, udah, sezaman kita kini itu. Bukan zaman terbaik. Nabi nyebut 3 kali. Karni artinya kurun aku, masa hidup. Summal lazina yalunahu, kemudian kurun selepasnya. Summal lazina yalunahu, kemudian kurun selepasnya. Kayak Nabi sih nyebut lagi. Sampai ke kurun kita tu. Karena banyak benda yang nasib betul. Kedekut semua. Nah.
Okay? Tamak haloba semua. Curi banyak ini. Itu nak skema-skema dan sebagainya. Baik. Itu bezanya dengan umat terdahulu. Sebab disebut dalam Quran. Apa? Yang akan masuk syurga ya. 1/3 daripadanya orang terdahulu. Wa qalilum minal akharin, dan sedikit orang kemudian. Nah, kalau Quran surah Waqiah. 1/3 orang dulu. Penghuni syurga. Wa qalilum minal akhirin. Dan sedikit, qalil bahasa Arab itu sedikit. Orang-orang kemudian. Masuk enggak kita tu? Mudah sedikit kira ya. Masuk enggak? Jemuri masuk. InsyaAllah nak. InsyaAllah. Senyum jemuri. InsyaAllah lah. Kalau ngikut keadaan jiwa kita, iman kita, memang sih sesuai lah. Kita tak masuk surga sebenarnya. Amal kita sikit. Tapi kita masuk surga kerana rahmat Allah. Mungkin dapat. Allah merahmati kita, ngambil kita walaupun kita banyak dosa, diampun dosa, masuk ke dalam surga. Ya aja harapan kita. Harap dengan amal kita kan sih banyak. Nak banding dengan amal Abu Bakar lo. Nak banding dengan amal Umar dulu. Osman. Dia sanggup mati kerana Islam. Sanggup mati. Kita nak kasih dak Palestin. Sanggup mati. Nak kecil-kecil ya. Ngagak. Nikam. Terakhir saya ditangkap. Ini tu nangkap biar kecil banyak. Berapa puluh orang dah biar kecil ditangkap. Nak bau-bau remaja ya. Kanya ngamuk ya dalam Masjidil Aqsa ya. Hari-hari Idul Adha ya nak. Orang tengah sembahyang raya si Adi nak ya. Diserbu. Parami nak tangkap, mati dibunuh, luka dan sebagainya. Kena si daya mun kita nangga. Si pandai lejuk-lejuk, si pandai ngalah. Sebenarnya takut. Mati satu benda hadiah bagi dia. Syahid. Kami memerlukan syahid. Artinya mati sih, mati syahid. Kita dapatkah jadi jemaah? Saya kadang mikir, kita dapatkah jadi jemaah? Mun berlaku sesuatu di Malaysia tu. Beranikah pemuda-pemudanya berjuang macamnya? Bukan askar sih dah ya, pemuda-pemuda biasa. Askar okey lah. Berani sih. Sampai si tahap ya iman kita. Sedaknya berjuang. Dah berapa puluh tahun. Sejak Palestin diambil sikit sekali oleh Israel dari tahun 1942 kan, 46 macam lah. Lama je dah. 40-an. 1942. Diambil sikit sekali. Itu kita dalam peta, Palestin yang jadi kecil. Yang asalnya Palestin kemain besar. Sepadan Jordan dengan Suria. Kecil, tinggal apa? Gaza ya tinggal. Ya pun nak diambilnya juga. Si rapat yang ambil Gaza. Okey. Hebat. Ya kadang-kadang kita mikir sesuai nak kita tu masuk surga. Kalau dilihat di segi amal kita, di segi iman kita dan sebagainya. Cuma yang kita mengharapkan adalah rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Baik. Kemudian kata Ibnu Umar, Nabi pernah bersabda, peliharalah akan kasih sayang, yakni orang yang pernah berhubungan dengan ayahmu. Jangan engkau memutuskannya kerana Allah akan memadamkan cahayamu. Di hari akhirat kelak.
Dipadam cahaya kita. Kehebatan kita ya Allah padamkan. Cahaya yang boleh diberi makna kehebatan. Kita dipadam oleh Allah Ta'ala. Orang si respect. Kena jahit dengan kawan-kawan, sahabat-sahabat, bapa dan ibu kita masa gitu. Sebab ya Nabi apabila Khadijah meninggal, setiap kali kawan-kawan Khadijah datang ke rumah, Nabi hidang makanan apa segala macam. Layan, berkelakar adanya. Sampai kadang-kadang Aisyah rasa jealous, cemburu. Pahal kita ya Rasulullah. Asal kawan-kawan Khadijah datang, maka mainnya dilayan. Kaum keluarga Khadijah. Ya Allah nyebadah. Jasa Khadijah dengan aku kemai banyak. Masa aku siap ada reta sama saya. Retanya lah pakai berdakwahnya kan wanita kaya. Masa aku semua disisih oleh masyarakat kaum keluarga aku di Mekah. Nyalah yang memujuk aku, menenangkan aku. Jadi macam ya. Telah bini kita mati. Maka kawan-kawan bini kita ya. Kawan-kawan mak kita, kawan-kawan bapak kita. Kita hormati. Daripada datang ke rumah. Tok kenal pusi. Siapa kita tahu? Kenal. Kenal. Karena mungkin orang yang nyesik rapat gila dengan bapaknya dulu. Mau kita rapat dengan bapak kita akan tahu siapa kawannya berjalan. Munabah saya dulu suka dengan kawan-kawannya pergi ke Serikin. Ayah nangga, oh orang ya kawannya, mbak kita. Tiap kali nak ke Serikin muka orangnya. Jadi kita kenal, oh ya. Yang salungannya. Salungannya melepak, minum. Bina marah sama saya. Masih ada anak. Saya hidup ya. Haji Yasin jual saya. Sate ceko saya. Ya. Nah. Cia senangga di meja ya kawan-kawannya semua. Jadi kita tahu oh kawannya padu ya. Tiap minggu, tiap hari nyatang saya. Bulan. Cia sudah tu. Okay. Jadi apabila kita dah kenal, senang. Kita terjumpa, kita dengarnya mati kan misalnya. Maka kita agak salat jenazahnya. Kena atas dasarnya adalah kawan bapak kita. Upanya mendatangkan pahala kepada bapak kita ya, dalam kuburnya. Si perlu tak ngeluar duit untuk kita beri makan orang. Dengan berbuat baik dengan keluar kawan-kawan bapak kita ya pun dah. Bapak kita dalam kubur dapat pahala. Bagus anak orang ya. Tidak panggil bapak ni dulu. Santun, sopan dengan orang tua. Kan apabila muji macam ya. Kan sopan, santun kita hasil daripada didikan mak bapak kita. Maka dapat pahala. Mak bapak kita. Pandai menghormati orang tua. Walaupun kita sedang beri papa. Nama ya. Penting. Yang dapat memberi pahala kepada si mati. Di kalangan bapak dan ibu kita. Wah hebat. Hadis tu hebat. Baik. Kemudian kita lihat lagi. Pelajaran dalam hadis ini kita nanggap. Dorongan agar menyambung hubungan. Berbuat baik dan memuliakan rakan-rakan ayah. Karena hal tersebut termasuk salah satu bentuk berbakti kepada orang tua. Kita mikir, kenapa connectionnya? Kita buat baik dengan kawannya. Kena bapak kita dapat pahala. Ada agama nentu macam ya. Kenapa kau nak protes? Kena kawan bapak kita yang akan nyebut perkataan baik, bah. Anak siapa ya, Tek? Ayah anak Haji ya dulu dan meninggalnya. Baik anaknya tu hormat dengan orang, beradab, selalu beri hadiah, selalu beri apa. Ada papa datang ke rumah. Kan nama disebut ya. Mengharumkan nama mak bapak kita.
maka mak bapak kita automatically dapat pahala. Dapat pahala. Ya, dalam tu tadi madah dorongan agar menyambung hubungan, berbuat baik dan memuliakan rakan-rakan ayah, karena hal tersebut termasuk salah satu bentuk berbakti kepada orang tua setelahnya mati. Masanya hidup, okeylah. Tok nya dah mati tu. Kita nak buat baik dengan bapak tadi, dapat lagi nya dah mati. Buat baik dengan kaum keluarganya. Pak menakan kita. Tok pak menakan di musuh. Bertunggal di musuh. Saya pernah ngabas bertunggal. Walai anak buah bapak kita. Mun kawan nak Allah nyuruh kita buat baik. Mun kawan. Apalagi lah dah anak buahnya. Dak di beradiknya, dak tunggalnya, dak puskalinya, dak pak menakannya. Masih hidup. Dak cucuk kakaknya. Kita kena itu kadang-kadang dah si kenal lagi. Tunggal pun si kenal. Gini nak buat baik untuk orang tua kita. Dapat pahala. Raya pun si berjalan. Ke rumah kawan-kawan bapak kita. Diberadik dengan bapak kita. Tunggal menunggal anak buahnya. Jadi kehidupan kita zaman tu si menepati seperti mana yang dimau oleh yang diajar oleh Rasulullah SAW. Ikut sunnah kata madah. Tu sunnahnya lah tu. Sunnah gagonya kain setengah betis saya agak digagonya. Sunnahnya. Okey. Sunnah. Sunnah berserban. Nah, ya, gagonya. Okey. Semayang Allahu Akbar. Sunnah. Okey. Tapi tu sunnah bukan ajak manfaat untuk kita. Untuk mak bapak kita nak dah mati. Macam terangga Ibnu Umar tadi. Bigi yang jawab orang ya. Orang ada apa kau beri kenderaan kau tang beri 2 dirham cukup. 2 dirham 20 ringgit lah. Beri 20 ringgit je sia. Siknya dah. Aku dengar Nabi bersabda. Berbuat baik kepada kawan-kawan orang tua kita. Kan sunnah Nabi ya. Nyuruh berbuat baik kepada kawan-kawan bapak mak kita ya, adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Kadang-kadang kita gagu dengan sunnah-sunnah yang jenis-jenis ibadat biasa aja, ibadat ritual, semayang, puasa dan sebagainya. Kalau ibadat-ibadat macam tu kadang-kadang kita si tahu. Nah, si tahu. Padahal ia juga merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berbakti kepada orang tua melalui kawan-kawannya tadi. Dan yang kedua, ancaman. Allah mengancam agar tidak memutus hubungan dengan sahabat-sahabat ayah kita. Allah memberi ancaman. Artinya berdosa. Jadi nak menyambung hubungan. Kenal busi. Kenal. Ya, saya muji orang tua kita tu dulu. Ayahanda kita Tun. Nya kerjanya cari bala kerjanya. Cari keluarga, cari apa. Saya ingat pernah pergi ke Kelantan dulu. Dengannya. Nya kan, bapaknya kan nenek lakinya. Bapak Yakub orang Kelantan. Wan Yakub bin Wan Yusuf. Orang Kelantan. Maknya Melano. Mukah. Nya lahir di Bintulu. Orang Sia nyambut, orang kampung laut ya, di Kelantan ya. Dari Kota Baru yang pakai bot pergi ke kampung. Kena itu dah ada jembatan. Seluruh kampung ya keluar pergi ke Pengkalan nyambut. Kenal semua. Biar hadiah. Induk nangka. Di Mekah sama juga. Saya pergi umrah dengannya.
bertemu dengan syekh-syekh, kawan-kawan bapak itu, kawan-kawan nyempun dan sebagainya. Dia pergi makan rumah saya, datang ziarah. Kena nya tahu. Ini dulu pada kita baru tahu tentang benda-benda budaya. Ada kita gini itu, ya saya beruntung menemu orang Timirat tu. Kami kawan bapak kita. Oh, aduh hal. Saya memang sih pernah nangganya ya datang jalan. Kawannya gig muda lalu. Sama bujangnya dua sama sia. Geng-geng main bol dengannya dulu. Ada juga. Sampai itu geng-geng main bol ada. Bapak abah kita dulu. Oh, aduh hal. Amin. Saya asal ada orang dari Sebuyo grup dari Sebuyo main bol, datang ke Mekah mas saya. Mak saya kan orang Mekah. Datang ke Mekah, datang ke apa? Takut semua pemain bola Mekah. Dengar ada Said datang ke Sebuyo. Okey, mas saya. Nyanyi cerita lah, saya sih tahu nyanyi cerita orang ya. Kah yang mana? 12 orang orang saya yang ada. Ni Rami dah mati, tinggal 3 orang ya. Mendapat buka WhatsApp sikit grup sahabat-sahabat bapak kita. Wah, lagi bagus. Senang kita berkomunikasi. Menyahut seruan Rasulullah tadi sebagai sunnah baginda Nabi SAW. Sampai Allah memberi ancaman. Ancaman agar tidak memutus hubungan dengan sahabat-sahabat ayah karena hal tersebut dapat memadamkan cahaya iman. Iman kita terpadam. Wah, efeknya sampai ke siapa? Iman kita. Lepas tu mana-mana nak tahu kawan-kawan mana bapak mak pergi hidup ya. Coba tangga siapa kawannya. Sebini bapak masih ada. Mak semua saya ada. Tahu kawan-kawannya? Lain cerita itu. Yang kena tendang. Buat baik aja lah. Walaupun yang anak macam ya, kita berdakwah tu. Orang anak kita. Jangan dianggap. Okey? Kenapa pada talamnya? Sebab ya apabila kita bertemu dengan orang macam ya, asyik boh kelakar hal ya dulu. Biarnya jinang. Biasa caranya. Perlu kelakar benda ya. Oh salah kerop lah tu. Nak hantar ngaduin. Pergi kena ya, ni nak kena anak lu pecah ke sia. Buat baik semula lah dengannya. Beri hadiahnya. Mbak hadiah. Dia sibuk mikir hal ya kata. Ya pendapat kita masing-masing. Yang penting kita tu keluarga. Macam ya mujuknya. Cik kan putus keluarga kita hanya kerana benda-benda bid'ah. Bagus. Hubungilah. Jangan terus diboykot, jangan. Ya Allah. Baik. Jadi, memadamkan cahaya iman. Kehebatan iman kita ya padam. Gini kan tak padam. Ya sunnah Nabi apa? Kau semua ikut. Sunnah Nabi untuk berbakti kepada ibu bapa. Sunnah. Bila kau semua ikut sunnah, lama kelamaan
cahaya iman kau padam. Karena sunnah Nabi itu bukan IG, bukan 2 IG, bukan 10 IG, bukan 50 IG, banyak lah. Okay? Yang perlu kita tahu. Baik, kita nanggah hadis seterusnya. Haddatsana Abdullah ibnu Yazid, qala haddatsana Haywah, qala haddatsani Abu Uthman Al-Walid ibn Abi Al-Walid, an Abdullah ibn Dinar an ibn Umar radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, qala inna abarral birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abih. Tadi kawan. Tu daripada Ibnu Umar, daripada Rasulullah SAW, baginda telah bersabda, sesungguhnya sebaik-baik bakti adalah bakti seseorang yang menyambung hubungan dengan orang yang pernah dikasihi ayahnya. Kita ada mak tiri. Kan bapak kita sayang dengan setelah mak kita meninggal. Dia sayang dengan bininya baru ya. Datang kita jahit dengan mak tiri kita. Berdosa sih kita. Berdosa. Karena Nabi nyuruh kita sayang dengan orang yang pernah disayang bapak kita. Mungkin ada adik-beradik bapak kita dulu yang rapat dengannya. Siapa? Ataupun anak buahnya yang selalu ngabasnya. Siapa? Kan banyak-banyak anak buahnya, tunggal kita ya. Ada di kalangannya beberapa orang yang suka baik dengan bapak kita. Nak lain kadang-kadang nak. Nah, kita nangga, nyetuk baik. Maka kita berbuat, setelah bapak kita mati, berbuat baik dengan nak rapat dengan bapak kita ya. Di kalangan keluarganya. Nah, okay? Di kalangan keluarganya. Masya Allah. Hebat. Ayyasila rajulu ahla wuddi abih. Seseorang yang adalah bakti seseorang yang menyambung hubungan dengan orang yang pernah dikasihi oleh ayahnya. Cucu yang disayangnya dulu siapa? Adalah di antara cucu banyak-banyak siapa nak paling rapat dengannya. Nak paling sikit-sikitnya ya tunggahnya, sikit-sikitnya ya ditunggah. Rapat dengannya. Okay? Maka kita setelahnya meninggal, kita berbuat baik dengan disayangnya tadi. Supaya nya si rasa kehilangan gila. Ada bapak menekannya, yang masih baik dengannya, ganti bab cucu bab nenek dulu yang telah meninggal dunia. Jadi keutamaan menyambung hubungan dengan para sahabat ayah setelah ia meninggal, hal ini juga berlaku bagi para sahabat ibu. Bukan sahabat ayah aja. Macam Nabi tadi, sahabat Khadijah, tentulah perempuan. Boleh haram sebenarnya. Ada, kena haram. Oh, si bertudung datang. Iya dosanya. Kita tetap buat baik dengannya. Bukan kita nak bergerik dengannya. Kita nak buat baik dengannya aja. Okay? Melayannya dan sebagainya. Kawan-kawan, ibu kita, mak kita. Yang selalu datang ke rumah dulu, beloya-beloya dengannya. Siapa? Yang selalu salah raya, orangnya diberinya hadiah. Siapa? Beri kain ke malah baju tu dan sebagainya. Kadang-kadang mak kita kan suka cemia. Nah, salah raya lampu-lampu puasa gagulnya beli dak kain, beli apa, belailah, hantar ke kampung, hantar dan sebagainya. Dan sebenarnya lupa dengan nak 2-3 orang ya. Orang yang ajak-ajak sebutnya. Berarti kawan rapatnya lah. Orang yang dekat di hatinya. Apabila kita tahu, selepas kita mati, kita teruskan budayanya ya. Kami adik-beradik yang terus budaya ya, Mahmud tu lah. Abang saya nak selalu datang belajar. Ya, asal raya.
Beli kain, beli tok, beli hantar ke kawan-kawan mak saya dulu. Dihantar. Beli 4, 5, 6, 10. 10 helai. Hantar. Duit lagi. Jadinya yang meneruskan. Kita support aja lah. Sikit. Nya yang banyak meneruskan benda ya. Rupanya benda itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang disebut dalam tadi inna abarral bir ayyasilar rajulu ahla wuddi abihi. Keutamaan menyambung hubungan dengan para sahabat ayah setelah ia meninggal. Hal ini juga berlaku bagi para sahabat ibu. Bukan sakat aja. Sahabat nenek kita dulu punya masih hidup. Kakek, bahasa Indonesia tu kakek. Kakek tu nenek lah. Buyut dan seterusnya. Umur adiknya panjang lah. Suami, mu isteri, kawan laki kita dulu. Okay? Ya kawan laki kami dulu. Saya datang ke rumah kita baik. Layan. Jangan bergerik. Nak bergerik bit nikah nah boleh. Saya ada masalah. Kayaknya ada janda juga. Dah duda dah. Dah balu dah. Dia juga isteri. Kawan-kawan isteri kita. Yang dah mati. Yang selalu datang ke rumah berbaik dengan dia. Rupanya ada manfaat kawan untuk padu. Kami orang sih mau berkawan. Hidup seorang-seorang. Rupanya kawan tu ada memberi manfaat. Kita nanggal. Hadis, 3 hadis kita baca tadi. Cerita tu. Kira berkawan lah. Sama-sama belajar. Jangan diputus hubungannya. Raya berjalan lah. Hari lain sebab berjalan raya. Berjalan. Jangan diputus. Kelak apabila kita merasa lama gila ada si berhubungan, jadi putus. Macam ada beberapa orang pelajar situ dulu yang asalnya rajin datang. Tiba-tiba saya ada nampak muka lagi. Kita jadi macam si ingat lagi dengannya. Yang ditakuti hubungan ukhuwah Islamiyah hai putus. Dah saya ada rasa lagi. Dulu rapat kayak saya ada rasa lagi. Karena terlalu lama gila renggang. Akhirnya putus. Okay? Akhirnya putus. Patutnya maintain bah. Maintain. Si pun kita belajar situ lagi. Si ada masalah. Kita si ada maksa. Tapi aktif lah dalam WhatsApp. Tanya apa khabar. Telefon. Apa khabar kita. Raya datang. Jalan rumah sebini. Sebini madah. Kami si raya Ustaz. Saya ada kuih. Kita datang bukan nak makan kuih. Nak agak batang tubuh kita ya. Silaturahim dengan ukhuwah Islamiyah. Di antara kita yang lebih penting daripada kuih. Okay? Lebih penting daripada kuih. Dan anak kita nangga. Macam anak kita kini tu. Yang nangga. Siapa kawan bapa? Oh, siapa murid-murid abah? Oh, oh, kenang. Kelak matilah saya misalnya. Dia dah kenal. Oh, dia akan buat baik. Itu kas murid abah dulu. Kas kawan abah dulu. Cara macam ni lah. Anak kita pernah nangga. Selalu nangga. Sekali-sekali nyetuk. Muka nyetuk je ajak datang. Rapatnya nyetuk. Bila mati kita, dia pun berbuat baik terus dengan orangnya. Dapat pahala sih dalam kubur? Dapat pahala. Kan? Dapat pahala. Kita dalam kubur. Supaya kawan-kawan kita perkenalkan dengan anak kita. Kadang-kadang salah orang tua kita juga. Yang si diperkenalnya. Tok kawan abah. Tok kawan mak. Tok murid-murid abah, murid-murid mak.
Untuk kawan sama sekolah dulu. Jadi anak kita tahu nama kau. Itulah anak kita tahu juga tentang hadis tu. Terus yang berbuat baik dengan kawan-kawan orang yang disayang bapaknya tadi, maka bapaknya dapat hasil dalam kuburnya, iaitu pahala. Pahala. Untung Masya Allah. Kita nanggap perkataan yang diguna dalam inna abarral birri. Abarra birri. Bakti yang paling baik terhadap ayah dan ibu. Kena nyebut paling baik. Baik nyebut abarra. Abarra bahasa Arab tu. Kebaikan yang paling baik untuk mak bapak kita ialah berbuat baik dengan orang yang pernah bapak mak kita sayang. Dengan orangnya. Bukan baik biasa ya. Punya baik biasanya si nyebut inna abarra. Yang akan nyebut inna birral bir. Cuma aja. Tapi ringkasnya alif ya. Kita nangga dalam hadis ya. Inna abarra. Ada tak nangga? Abarra ya. Isim tafdil dalam nahu bahasa Arab. Menunjuk kelebihan. Kelebihan yang banyak. Okay. Kita madah dalam bahasa Arab. Macam perkataan afdal bahasa Arab. Afdal kan ada alif. Inna afdala. Pahala yang paling afdal. Itu ada alif sih. Abarra. Yang dipanggil isim tafdil. Senyengkah ada alif di awal perkataannya. Dan perkataannya adalah merupakan maka menunjuk kepada benda yang paling baik. Inna abarral birra. Kebaikan yang paling baik apa? Terhadap ayah dan ibu ialah menghubungkan silaturahim atau ukhuwah Islamiyah dengan orang yang pernah disayang oleh bapak dan mak kita. Apa kebaikannya? Nyalam kubur dapat pahala. Dapat pahala. Di sini dapat pahala. Apa kebaikan kita teh? Ikut sunnah Nabi. Disebut dalam hadis. Kemudian ahlu wuddi abihi. Ahlu dengan huruf waw, wuddi yang didammahkan baris depan, berarti sahabat dekatnya. Wuddi abi, orang yang nendangnya muka orang yang ajak dengannya. Pergi serikin orang ya, pergi sibo orang ya maknya. Mau ada apa-apa hal di rumah, orang ya ditunggah. Muka orang yang ajak tangga kita. Artinya rapat lah dengan orang ya. Sebenarnya apa? Rapat lah dengan orang ya. Okay. Macam abah saya dulu, suka berkawan. Banyak kawan. Banyak. Karenanya tu jenis, jenal tahu lah nak abah saya. Jenis mulut ramah. Nangga, alhamdulillah, apa khabar? Yang abah saya dulu jenis macam ya. Dipeluknya kita segala macam. Jenal kenal no? Abah saya. Suara kuat. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah ngampun dosanya. Baik, keutamaan menyambung hubungan dengan para sahabat ayah setelah ia meninggal. Tadi, hal ini berlaku juga kepada para sahabat ibu kita. Bukan bapa aja, termasuk mak kita. Punya ada kawan, ada kita buat baik. Nenek-nenek kita, suami kita, mau kita perempuan, atau isteri kita, ada kawan, buat baik dengannya. Sebagaimana ditunjuk oleh hadis lain, dan kebiasaan Nabi SAW dalam menolong dan senantiasa berhubungan dengan para sahabat. Khadijah. Nabi sentiasa berhubungan. Cik mutus hubungan dengan kawan-kawan Khadijah. Kawan Khadijah itu lempuan dah.
Ada kawan laki, kawan perempuan. Tu, saya boleh haram ni ada. Kadang orang nak bau tahu agama hari dulu. Hari dulu bau tahu agama. Semua jadi haram. Sedangkan Islam menganjurkan. Saya boleh kelakar dengan perempuan. Siapa mana? Asal kau sih jangan molah benda-benda nak si betul. Okay? Kelakar secara terhormat. Menghormati. Kecil dia perlu dipegang dia apa. Dia ada perlu dijium dia apa. Sila duduk. Hidangnya makanan. Udah. Apa khabar kita? Sehat kah? Anak-anak tak apa khabar? Punya nak pulang tu ada dia sikit bik-mek dengan kita. Ke anak-anak tak. Cukuplah macam ya. Saya dah perlu ambil kucup si perlu. Style orang putih. Saya dah perlu ya. Memang haram lah. Okay. Si boleh. Jadi Nabi tadi memberi contoh ya. Nabi selalu menolong, sentiasa berhubungan dengan para sahabat Khadijah radhiyallahu anha. Karena Khadijah dulu mati pada Nabi. Nabi masa Khadijah masih hidupnya sih pernah nikah dengan orang lain. Yang belum Khadijah sih pernah dimadu. Apabila Nabi berhijrah ke Madinah, mula dekat nak berhijrah ke Madinah, Khadijah dah meninggal. Bawa Nabi nikah kan bini-bininya yang lain. Hafsah misalnya, anak Umar. Nikah dengan Ummu Salamah. Nikah dengan Aisyah. Nikah dengan Maimunah. Nikah dengan Juwairiyah. Nikah dengan Maria Al-Qibtiyah. Okay. Nikah dengan Zainab. Bukan Zainab anaknya. Ada tunggalnya nama Zainab. Yang nikah dengan Yazid. Si Bait. Nabi kan ada anak angkat. Namanya Yazid. Dipadu Nabi dengan Zainab. Dengan tunggal Nabi tu. Si Bait je dua tu. Berapa lama nikah si Baitnya pun ngadu dengan Nabi. Kan ada sebut dalam Quran cerita tu. Ya Rasulullah, kata Zainab, tunggal Nabi. Aku nak minta cerai daripada Yazid. Kena, kata Nabi. Jahit kah Yazid kah? Siadanya jahit, nya baik. Nya baik, bertanggungjawab. Cuma aku sih suka dengannya. Saya ada perasaan, saya ada feeling. Nabi penunggah Yazid. Cerai kali. Saya ada guna tu dua. Belaki bini, mula si baik macam ya. Cerai aja. Apabila bercerai, turun ayat Quran, nyuruh Nabi nikah dengan Zainab ya. Ya Allah. Kan dalam Quran ada cerita hal ya. Kan zaman ya, anak angkat dianggap anak benar. Padahal Muhammad tu lewat. Ya lupa Muhammad tu bekas menantunya pun dinikahnya. Jadi buah mulut orang masa saya. Habis apa tujuan Allah SWT nyuruh Muhammad nikah dengan bekas bini anak angkatnya? Untuk membatalkan sistem anak angkat. Dalam Islam sih ada. Anak angkat sih pernah jadi anak kita. Sampai mati. Bininya punya cerai boleh nikah dengan bapa angkatnya. Hukumnya macam ya. Tapi masalahnya masyarakat jahiliyah masa saya menganggap anak angkat menerima pesaka macam anak benar. Sama macam orang gini tu lah. Anak angkat dianggapnya macam anaknya benar. Aurat nampak. Kadang anak angkat perempuan. Si bertudung di rumah. Kilo pendek aja. Bergaul bebas dengan bapa angkat. Kan haram. Karena anak angkat bukan anak kita. Yang masih bukan mahram kita. Ya tujuan Allah. Walaupun ada risikonya. Artinya orang jahiliyah masa saya nganuk Nabi. Dia wajah loba Muhammad tu. Bekas menantunya pun bini-bininya juga. Padahal bukan Nabi mau. Ya Allah turun ayat nyuruh Nabi nikahnya.
Karena tujuan nak membatalkan sistem anak angkat cara jahiliah. Boleh angkat anak, tapi cara yang Islam benarkan. Habis. Okey. Kadang tenaga gini tu anak angkat, ya Allah disium, dia apa. Ya Allah, dah darah, dah apa. Dah bujang apa. Tahu kada anak kumpul. Mun disusu tu okey je juga. Mu anak susuan okey. Anak susuan macam anak benar hukumnya. Tu anak angkat yang si disusu oleh mak angkatnya. Patut kita punya kecil susukannya dengan susu bini kita. Supaya anak kelak jadi anak angkat kita. Apabila jadi, bukan jadi anak angkat, jadi anak susuan kita. Apabila jadi anak susuan, hukumnya sama macam anak benar, cuma sigit enggaknya si boleh. Pesaka si boleh. Siapa nerima pesaka. Yang lain semua sama. Pesakanya siapa nerima. Tu anak angkat dia beri pesaka ni boleh. Wasiat boleh. Pesaka sih boleh. Kita sebenarnya dah jauh. Kena si tahu. Si mau belajar, si tahu hukum. Okay. Akhirnya sebarangan yang ikut utaknya pun ajak mulah benda. Salah lah. Di segi hukumnya. Berterusan sampai kita mati. Si tahu ngahal benda kedaya. Kena si mau belajar. Si tahu. Ya Allah. Okay. Jadi sebagaimana ditunjuk oleh hadis lain, ada hadis lain, dan kebiasaan Nabi SAW dalam menolong dan senantiasa berhubungan dengan para sahabat Khadijah radhiyallahu anha. Maka saya rasa setakat aja dulu lah. Wallahu a'lam bissawab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.